Good morning. Morning, Javis. Kita ada klien hari ni ya? Betul. Nama dia Puan Siti Zaliha, seorang pencara yang cemerlang. Oh, pencara cemerlang. Ada tengok gambar dia? Sekejap ya. Tengok gambar dia dulu. Oh, Puan Zaliha. Dia plus size sebadan dia. Betul. Okey, so tak ada masalah lah kita nak buat plus size sebab klien kita pun banyak yang plus size. Tapi senang je kita nak makeover. Siapa datang cute carry, boleh kita makeover sekejap saja. Lepas ni terus jadi lawa. Okey, tapi kan Cik Hafiz, walaupun dia pencara cemerlang, tapi image dia memang tak cemerlang. Apakah masalah Puan bila badan besar ni, plus size ni? Itulah masalah kalau plus size susah nak pilih baju. Itu memang masalah. So, aku juga masalah sebagai seorang pensyarah dengan generasi muda. Itulah saya tengok generasi muda ni, diorang pentingkan image. So nak kena tunjuk image yang baik lah, model yang baik kan. Oh, okey. Dan saya dengar Puan ada satu peristiwa yang merupakan turning point kenapa Puan mendapatkan perkhidmatan daripada Kit Carry. Alah, itulah saya tak boleh lupa. Satu hari, saya pergi kafe. Saya duduk sebelah situ. Lepas tu ada student tegur saya, "Makcik nak air satu." Makcik kau, alamak. Dia panggil Puan makcik kan? Okey, tak apa. Jangan risau. Saya akan ubah penampilan Puan daripada makcik kepada pensyarah yang ada email, ada kelas. Okay. Wah, tak sabar. Kita pergi. Alright, jom. Setelah mengambil ujian Cute Carry Style Analysis, kami mendapati personaliti Puan Zaliha ialah casual. Ini bermakna beliau tidak suka sesuatu yang terlalu formal dan beliau mementingkan keselesaan. Bentuk badan Puan Zaliha ialah pear, iaitu besar di bahagian bawah, terutamanya di bahagian pinggul dan peha. Bentuk muka Puan Zaliha ialah diamond. Kami telah membuat ujian dan mendapati warna kulit Puan Zaliha adalah termasuk daripada kategori warna tengah hari. Ini juga menunjukkan bahawa beliau tidak sesuai memakai warna-warna yang terlalu gelap ataupun terlalu bold. Dapatkan perkhidmatan daripada Cute Carry. Wow, alhamdulillah. Terima kasih Cute Carry. Okey, saya harap Puan Puan Santi syok lah hari ini. Syok, gembira sangat.